Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali yang kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab ini, Minhajut Talibin, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah selesaikan segala masalah kita di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita keselamatan daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala wabak, dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di kalangan al-ulama al-amilin wal awliya as-salihin, dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas, di dalam ini pengajian kita telah masuk berkenaan yakni dengan pasal yang mana Al-Imam An-Nawawi ini mengatakan babu asbabil hadatsil asghar. Ini adalah bab ini berkenaan ini dengan perkara-perkara yang membatalkan hadas yang kecil. Yang dimaksudkan di sini adalah al-wudu. Perkara-perkara ini yang membatalkan wudu. Maka kita telah membicarakan bahagian ini yang pertama, yang mana beliau mengatakan ahaduha khuruju syai'in min qubulihi. Yakni keluarnya yakni sesuatu yakni daripada kemaluannya di bahagian yang di depan, au duburihi, dan kemaluan yang di bahagian yang di belakang ataupun dubur. Maka apa sahaja yang keluar daripada kemaluan, sama ada ia merupakan sesuatu benda ataupun yakni sesuatu yakni air, cair ataupun angin, maka ia membatalkan wudu. Maka ini tidak ada masalah kita memahaminya dengan baik, kecuali ini ada pengecualian, yang mana ini beliau mengatakan illal mani, kecuali ini air mani. Dan misal yang kita mengatakan, bagaimana kalau sekiranya seseorang itu keluar air mani tetapi wudunya tidak batal. Keadaannya adalah kalau sekiranya dia tidur dalam keadaan punggungnya menetap pada bumi, dan selepas itu dia mimpi dan keluar air mani. Maka ini adalah misal kita mengatakan keluar air mani, akan tetapi wudunya masih ada. Maka diwajibkan dia mandi. Tidak sah ini kalau sekiranya dia melakukan salat, walaupun ini kita mengatakan dia ada wudu. Jadi ini adalah daripada ini pengecualian. Selepas itu penulis ini membicarakan ini tentang satu perkara ataupun satu keadaan yang mana beliau mengatakan selepas itu walawin sadda makhrajuhu wan fataha tahta ma'idatihi. Ini adalah keadaan yang mana kalau sekiranya kemaluan seseorang itu tertutup. Dan selepas itu ditebuk yakni satu tebukan di bawah ma'idah. Yang dimaksudkan dengan ma'idah di sini adalah apa yang di bawah pusatnya. Maka misalnya adalah kalau sekiranya di bawah yang di pusatnya ditebuk dan najis yang keluar daripada tebukan tersebut. Kalau sekiranya tebukan itu di bawah pusat, maka dia mengambil hukum kemaluan itu sendiri. Ini kalau sekiranya kemaluan itu tertutup. Kalau sekiranya kemaluan pada asalnya tidak tertutup, akan tetapi selepas itu datang penyakit, misalan na'udzubillah min dzalik, kubulnya dan duburnya tertutup dan najis tidak dapat keluar daripada kemaluannya. Selepas itu ditebuk di bawah pusatnya satu lubang, dan air kencing keluar dan juga tai ini keluar daripada lubang tersebut, maka lubang itu mengambil tempat kubul dan duburnya. Jadi kalau sekiranya keluar sesuatu perkara, maka ia membatalkan wudu. Ini adalah yang pertama yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Kalau sekiranya kemaluan itu tertutup dan dia menebuk lubang di bawah pusat, maka lubang tersebut mengambil hukum kemaluan.
maka wuduknya akan menjadi batal kalau sekiranya ada sesuatu yang keluar daripada lubang tersebut. Akan tetapi kalau sekiranya lubang itu di atas pusat, jadi ada dua keadaan di sini. Lubang yang ini di bawah pusat dengan lubang yang ini di atas pusat. Kalau sekiranya lubang itu yang ini di atas pusat dan terkeluar air kencing misalnya, ataupun yang ini keluar seperti mana kita mengatakan, sama ada mu'tad ataupun nadir. Ini istilah, ini minhaj membicarakan tentang mu'tad dengan nadir. Apakah yang dimaksudkan dengan mu'tad? Bila kita mengatakan mu'tad, maksudnya benda yang biasa keluar daripada kemaluan, seperti air kencing, tai. Ini adalah mu'tad. Manakala nadir adalah perkara yang biasanya tak keluar, seperti ini adud, ini cacing, dan begitu juga yang ini seperti batu yang ini misalan. Maka pendapat yang mu'tamad berdasarkan dengan azhar, betul ke tidak, yakni nadir membatalkan wuduk. Hatta nadir, muqabil yang ini mengatakan yang ini kalau nadir yang ini tidak membatalkan wuduk. Kita ada khilaf ini berkenaan dengan nadir, tetapi berkenaan dengan mu'tad, batal yang ini wuduk. Maka pendapat yang mu'tamad tidak membezakan sama ada ia nadir ataupun mu'tad. Pendapat yang mu'tamad. Tetapi yang ini kita ada qaul yang ini muqabil yang mengatakan kalau sekiranya nadir ini ia tidak membatalkan, membatalkan wudu. Ini yang Imam Nawawi mengatakan fa kharajal mu'tadu naqada wa kadza nadirun kadudin fil adhar. Dan dia mengatakan begitu juga membatalkan wudu kalau sekiranya yang keluar itu sesuatu yang nadir, satu yang tak biasa, yang ini keluar daripada kemaluan. Seperti apa? Dia mendatangkan misal kadudin. Dud ini adalah cacing, ya. Dud ini adalah yang ini cacing fil adhar. Jadi Imam Syafi'i ini ada dua qaul. Yang ini yang pertama yang ini mengatakan ia membatalkan wudu. Qaul yang kedua yang ini mengatakan ia tidak membatalkan wudu. Maka Al-Imam Nawawi dia mentarjihkan qaul Imam Nawawi yang mengatakan ia membatalkan wudu, yakni tidak ada perbezaan di antara nadir dengan mu'tad. Ini cara kita faham apa yang disebutkan oleh Imam Nawawi. Sebab bila kita mengatakan adhar ini, maksudnya dia balik kepada qaul Al-Imam Nawawi, betul ke tidak? Ini dia tidak balik ini kepada qaul ashab. Dan begitu juga al-khilaf qawi di antara pendapat ini yang dipilih dengan qaul muqabil, yakni maksudnya dalam segi dalil kedua-duanya dalil yang kuat. Cuma yang ini diterjihkan pendapat yang adhar. Ini yang dimaksudkan. Jadi sekali lagi tadi kita mengatakan kalau sekiranya tebukan itu di bawah pusat, ia mengambil yang hukum ini kemaluan, apa saja yang keluar membatalkan wudu. Kalau sekiranya dia ditebuk di atas pusat, maka hukumnya seperti hukum mulut. Seperti mana kita mengatakan kalau satu orang itu muntah misalnya, muntah pun najis. Adakah muntah membatalkan wudu? Wahai jemaah sekalian, muntah tidak membatalkan wudu. Kalau orang sedawa misalnya, sedawa juga angin keluar daripada mana? Daripada perut. Sama juga dengan kentut, kan? Tetapi sedawa tidak membatalkan wudu. Berbeza dengan kentut. Jadi sama ada kita mengatakan ini hukum kemaluan ataupun hukum mulut. Kalau sekiranya tebukan itu ditebuk yang ini di atas pusat, maka dia mengambil ini hukum mulut. Itu sebab kita mengatakan apa yang keluar daripadanya tidak membatalkan wudu. Jadi misalnya kalau satu orang itu dia ada tebukan dekat di dada misalnya, selepas itu keluar kencing, dia punya kemaluan tertutup, doktor yang ini tebuk di dada. Tapi jarang yang ini tebuk ini dada. Biasa yang ini di bahagian bawah. Tapi kalau sekiranya dia tebuk di dada, keluar air kencing dan sebagainya, maka ini mengambil hukum mulut, maka ia tidak membatalkan wudu. Jadi ini yang beliau mengatakan au fauqaha. Jadi kalau kita lihat ini kepada matan, dia mengatakan au fauqaha. Dhamirha balik kepada al-Maidah, iaitu yang sini yang dimaksudkan adalah Maidah, di sini yang dimaksudkan adalah pusat, ya. Bahagian yang ini pusat. Jadi kalau sekiranya dia adalah atasnya au fauqaha wa huwa munsaddun au tahtaha wa huwa munfatih, ataupun tebukan itu dilakukan di bawah pusat akan tetapi kemaluan itu tidak tertutup, dia adalah munfatih, juga tidak membatalkan wudu kalau sekiranya najis keluar daripada tebukan tersebut. Apa sebabnya? Sebabnya adalah kalau sekiranya kemaluan itu terbuka, dia tidak mengambil tebukan itu tidak mengambil hukum kemaluan. Tebukan itu hanya akan mengambil hukum kemaluan kalau sekiranya kemaluan itu tertutup. Boleh insya-Allah?
Ini seperti mana yang disebutkan oleh Syekhul Islam Zakaria Ansari dalam syarah Manhaj. Yang beliau ini membahaskan ini tentang apa kita mengatakan kaedah ini. Kalau sekiranya kemaluan itu tertutup dan kita melakukan tebukan, kalau sekiranya tebukan itu di bawah pusat, maka dia mengambil hukum kemaluan, seperti mana kita mengatakan. Tapi kalau sekiranya kemaluannya tidak tertutup, yakni maksudnya dia biasa. Lepas itu yakni misalnya yakni dia accident ke, ataupun dia na'udzubillah seperti apa, macam orang ditikam dan sebagainya kan. Selepas itu di bawah yakni pusat ini misalnya. Selepas itu ini keluar yakni najis daripada perutnya. Kalau sekiranya kemaluannya terbuka, yakni maksudnya tidak tertutup, maka lubang tersebut tidak mengambil hukum yakni kemaluan. Maka apa yang keluar daripadanya bukan yakni hukum yakni apa yang keluar daripada kemaluan, maka ia tidak membatalkan wudu. Boleh insya-Allah. Jadi di sini beliau menyamakan perkara yang kalau ditebuk di atas pusat dan kemaluan itu tertutup, tidak membatalkan wudu, betul ke tidak? Ataupun tebukan itu dilakukan di bawah pusat, akan tetapi kemaluan itu terbuka. Ini yang mengatakan wahwa munfatihun fala fil adhar. Walaupun qaul muqabil yang mengatakan tetap yakni batal. Tetap yakni batal. Tapi pendapat yang mu'tamad mengatakan ia tidak batal. Jadi kalau antum ada kitab Kanzul Raghibin, antum boleh baca yakni bagaimana Imam Muhalli dia menukilkan qaul muqabil dan dia mensyarahkan kenapa yakni sebahagian daripada Al-Imam Syafi'i yang ini qaul mengatakan yang ini ia apa kita mengatakan tetap ini membatalkan wudu dan sebagainya. Jadi itu yang ini disebutkan yang ini misalan. Itu sebab ini penting kita kalau di rumah misalan, kalau kita boleh wujud yang ini kepada yang ini qaul yang ini muqabil yang ini misalan, maka ia akan menambahkan kefahaman kita dalam ini masalah yang ini tersebut. Jadi antum akan mendapatinya ya. Seperti mana yang ini dia mengatakan sebagai misal, dia mengatakan wa munfatihun fala yanqudul khariju minhu al-mu'tad fil adhar li'annahu min fawqaha bil qai'i ashbahu. Selepas itu ini dia mengatakan wasani, ini al-qaul muqabil. Bila dia mengatakan asani, maksudnya ini al-qaul muqabil yanqudu li'annahu daruriyul khuruj. Disebabkan yakni ini adalah perkara yakni yang keluar dalam keadaan yakni tidak dapat yakni dielakkan, maka tetap yakni dia membatalkan. Ala kulli hal, itu adalah masalah berkenaan dengan khilaf ini di antara aqwal. Jadi ini adalah bahagian ini yang pertama. Apa-apa yang keluar daripada kemaluan kubul dengan duduk. Jadi tidak ada masalah insya-Allah. Dengan ini insya-Allah pengajian kita hari ini akan masuk pada yang seterusnya. Ayo bismillah. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الثاني زوال العقل إلا نوى الممكنين مقعده. الثالث اتقاء بشرتي الرجل والمرأة إلا محرما في الأظهر. Yang kedua ini beliau mengatakan zawalul aqli, yakni apabila yakni berlaku hilang akal. Illa nauma mumakkinin maq'aduhu, yakni berkenaan yakni dengan hilang akal ada beberapa situasi. Daripadanya adalah kalau sekiranya seseorang itu gila misalnya, ataupun seseorang itu menjadi gila, yang mana akal fikirannya tidak dapat ini berfungsi, ataupun yang ini dia pingsan. Yang ini satu orang menjadi gila, dia hilang akalnya. Satu orang yang ini pingsan dan dia hilang yang ini akal, yang ini maksudnya dia tidak mengetahui yang ini apa yang berlaku ini kepada dirinya. Begitu juga dengan keadaan tidur, begitu juga dalam keadaan mabuk. Jadi kita ada beberapa situasi ini yang mana seseorang itu yang ini hilang yang ini akalnya. Pertama sekali kita nak kena faham apakah ini yang dimaksudkan dengan akal. Maka para ulama kita memberikan definisi, dan daripada definisi yang disebutkan oleh para ulama seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Al-Jauhari,
Beliau mengatakan akal ini dia adalah satu sifat, sifatun tatamayyazu bihal khaira wa syarr, yakni dia adalah satu sifat dalam diri manusia yang dapat membezakan baik dengan yang tak baik, baik ini dengan tak baik. Ini adalah definisi yang pertama. Definisi yang kedua, yang ini yang lebih masyhur, yang mana para ulama ini mengatakan nurun ruhaniyun, dia adalah cahaya rohani yang Allah Subhanahu wa taala menciptakan dalam diri manusia. Bihi tudraku al-ulumud daruri wan nadhari, yang mana dengannya manusia dapat memahami ilmu daruri dengan ilmu nadhari. Ilmu daruri ini maksudnya ilmu yang tidak memerlukan kepada gonongan. Seperti mana kita mengatakan langit di atas, bumi di bawah. Dia tidak memerlukan kita untuk nak menggenongkan. Ini daruri. Satu campur satu dapat dua. Tidak memerlukan kita nak duduk dan kita berfikir. Manakala nazari, dia memerlukan kepada gonongan. Ilmu nazari yang memerlukan kepada gonongan. Seperti mana Allah mengatakan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi, siang dan malam, datangnya siang dan malam, dia adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang mempunyai akal, yang mempunyai kebijaksanaan. Yakni dia menggunakan akal tersebut dan dia merenung akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka dia datang kepada natijah Rabbana ma khalaqta hadha batila. Yakni Allah yang menciptakan. Ciptaan ini adalah hadis. Allah yang wujud. Dia datang kepada natijah, dan natijah tersebut datang selepas an-nazar. Selepas dia merenungkan akan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab sebahagian ulama dalam ilmu akidah mengatakan kewajipan yang pertama sekali diwajibkan atas seorang mukallaf adalah an-nazar, iaitu renungan. Sebagai ini disebutkan oleh Al-Imam Bajuri misalnya dalam Hasyiah Jawhar Tauhid. Kita ada 8 qaul berkenaan dengan apakah perkara yang pertama sekali diwajibkan atas mukallaf. Hatta dalam mazhab Asy'ariyah ada khilaf. Apakah perkara yang pertama sekali diwajibkan? Sebagian ulama ini mengatakan yang diwajibkan adalah an-nazar, yakni renungan, tafakkur. Perkara yang pertama sekali, yakni dia merenungkan atas ciptaan Allah Subhanahu wa taala, merenungkan atas kewujudannya. Tetapi pendapat yang dipilih adalah perkara yang pertama sekali adalah dia adalah al-ma'rifah, betul ke tidak? Yakni dia mempelajari dan mengetahui apa yang perkara yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala, mustahil dan juga yang jaiz. Jadi ini adalah definisi yang dibagi akal. Selepas itu ulama kita berbeza pendapat juga berkenaan dengan akal ni di mana. Akal manusia adakah di otak ataupun hati? Sebagian ulama ini mengatakan akal manusia ini dia sebenarnya di hati. Tetapi otak manusia merupakan alat untuk berfikir. Tetapi tempat wujudnya akal adalah di hati. Ini berdalilkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim, seperti mana Allah mengatakan lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada hati tapi mereka tidak dapat memahami. Bagi hati yang memahami, maka menunjukkan bahawasanya akal manusia itu wujud di dalam hati. Walaupun sebagian ulama mengatakan sebenarnya wujud di dalam otak dan sebagainya. Baik. Maka berkenaan dengan akal ini, kalau sekiranya akal tersebut hilang daripada manusia, maka ini menyebabkan batal wudu'nya. Satu orang misalan dia minum arak. Dan biasanya arak ini, kalau orang minum sikit mabuk ke tidak mabuk? Sekarang satu orang misalan, na'udzubillah, dia minum toddy. Tapi dia minum toddy tak mabuk. Batal ke tidak wudu'nya? Sekarang dia ada wudu'. Nampak tak? Dia minum arak. Selepas itu dia nak melakukan solat. Macam mana kita nak tahu sama ada
wuduknya batal ataupun tak batal? Maka di sini ini kita lihat, sama ada bila dia minum arak tersebut, maka dia menyebabkan yakni dia sampai yakni kepada tahap yakni mabuk, sehingga dia tidak dapat yakni memahami apa yang dia membicarakan. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulus salata wa antum sukara. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu masuk dalam salat dalam keadaan mabuk, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu memahami apa yang kamu membicarakan. Ini ayat diturunkan pada tahap arak belum lagi diharamkan. Sebab pada awal Islam arak halal. Arak yang ini masih yang ini dibolehkan. Jadi ada sebahagian sahabat Nabi SAW ini mereka minum arak. Dan pernah berlaku satu ketika, yakni ada salah seorang daripada mereka minum arak. Selepas itu dia masuk ke dalam salat dalam keadaan mabuk, dan dia baca surah Al-Kafirun. Bila dia baca surah Al-Kafirun, baca salah. Surah Al-Kafirun, ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Dia baca ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Sebab dia berada dalam keadaan mabuk. Tapi dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya seseorang itu yang sampai kepada tahap yang mabuk, kalau ada keuzuran, maka dia tidak berdosa. Yang ini dulu belum lagi diharamkan, betul ke tidak? Tapi selepas itu ini para sahabat mereka memahami bahawasanya benda ini tidak disukai oleh Nabi SAW. Tidak disukai ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah melarang yakni mabuk dalam salat. Dan ini adalah daripada perkara yang akan menyebabkan salat tidak menjadi sah. Jadi mabuk yang dimaksudkan kalau dia menghilangkan akal, ini yang membatalkan wudu. Jadi bukan maksudnya kita mengatakan minum arak dia batal wudu. Tetapi kalau sekiranya dia sampai yakni kepada tahap memabukkan. Sebab bila dia memabukkan, ini maksudnya dia menghilangkan akal. Sama juga bila seseorang itu pingsan. Satu orang ini pingsan, batal wudunya. Satu orang jadi gila, selepas itu dia kembali seperti biasa, batal wudunya. Betul ke tidak? Berkenaan dengan tidur dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, kita membezakan di antara tidur yang mana punggung menetap kepada bumi ataupun kepada sesuatu tak semestinya bumi. Yang ini maksudnya menetap ini kepada sesuatu yang mana angin tidak boleh keluar, ataupun yang ini dia tidak menetap. Kalau sekiranya satu orang tidur dengan dalam keadaan seperti baring yang ini, maka ini membatalkan wudu. Ini membatalkan wudu. Jadi kalau sekiranya seorang itu tidur dalam keadaan bersila misalnya, seperti mana kita duduk sekarang ini, dan punggung kita ini menetap ini kepada bumi, angin tidak dapat keluar, maka ini kita mengatakan, ini yang penulis Al-Imam Nawawi ini mengatakan, apa dia mengatakan? Illa nauma mumakkinin maq'aduhu. Yakni melainkan kalau sekiranya dia tidur dalam keadaan tempat duduknya mumakkin, yakni menetap. Menetap ini kepada sesuatu yang dia duduk, dan tak semestinya bumi. Ada orang yang mungkin yang ini di atas kuda misalnya, boleh tak? Nauma mumakkin alal faras, yang ini boleh. Sebab yang ini punggungnya yang ini menetap ini kepada sesuatu. Yang ini angin itu tidak dapat, angin ini tidak dapat keluar. Jadi di sini kita mengatakan ini tidak membatalkan wudu. Selain daripada perkara ini, ia membatalkan wudu. Dan dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, dalil kita adalah dalam sebuah hadis, dan hadis ini disebutkan dalam syarah, dalam Mughni disebutkan, begitu juga dalam Kanzul Raghibin. Antum boleh dapat ini hadis ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam ini Abu Dawud dan juga Al-Imam Baihaqi. Ini hadis yang masyhur, yang mana Nabi SAW ini mengatakan, Al-ainani wika usah. Nabi SAW ini mengatakan, mata ini, kedua mata ini, dia adalah ibarat yang ini penutup ini bagi dubur. Ini kalau dalam segi zahir, ini maknanya wika ini dia adalah sesuatu penutup. Zaman dahulu ini ada dikenali sebagai kirba. Dulu kita membicarakan tentang kirba kan. Dulu apa mereka buat adalah mereka ambil daripada kulit binatang, kulit kambing itu,
Yang bahagian dalam kambing mereka bersihkan. Selepas itu mereka jadi macam botol-botol. Selepas itu mereka akan meletakkan penutup ini di atas ni. Ini penutup ini dikenali sebagai wika. Maka wika ini adalah sesuatu yang digunakan untuk menutup kirbah. Untuk menutup, zaman dahulu ini mereka menggunakan ini seperti apa? Seperti penutup air. Maka Nabi SAW mengatakan al-ainan, yakni kedua mata ini ibarat penutup ini bagi dubur. Yang dimaksudkan dengan dua mata di sini adalah dalam keadaan yang ini berjaga. Yakni dia adalah menerangkan keadaan berjaga. Yakni maksudnya selagi mana seseorang itu dalam keadaan yang ini berjaga, dia mengetahui apa yang keluar daripada duburnya. Tapi apabila dia tidur, yakni maksudnya matanya sudah yang ini tidak berjaga, maka dalam keadaan seperti ini dia mungkin yang ini dia tidak dapat rasa sama ada keluar angin ataupun tidak keluar angin. Sebab apabila seseorang itu yang ini tidur, dia dalam keadaan yang ini dia tidak mengetahui apa yang berlaku di sekitarannya. Betul ke tidak? Jadi Nabi SAW ini mengatakan al-ainani wika usah. Jadi makna di sini adalah makna majaz. Kita ada makna majaz yang dibagi perkataan ainan, yang dimaksudkan adalah sifat ini yaqazah, dalam keadaan yang ini seseorang itu berjaga. Dan wika, dia adalah penutup ini bagi dubur. Maksudnya dia dapat yang ini mengetahui dan dapat melarangi apa yang keluar daripada dubur. Macam sekarang ini misalnya ini kita berjaga dan kita nak keluarkan angin misalnya, dan kita boleh tahu, betul ke tidak? Sama ada kita nak keluarkan ke, kita nak keluarkan ke. Jadi di ibarat yang ini seperti penjagaan kita, ini ibarat yang ini seperti penutup ini bagi dubur. Nampak tak? Jadi ini adalah daripada kita mengatakan kefasihan Nabi SAW, yakni menerangkan tentang perkara ini. Itu sebab ulama kita mengeluarkan istilah ini, nauman mumakkinan maq'aduhu minal ardh. Daripada hadis ini mereka mengeluarkan kaedah ini daripada hadis Nabi SAW. Walaupun ini kita ada khilaf ini ulama. Antum kalau baca Subulus Salam, Syekh ini San'ani, dia mendatangkan 8 pendapat ini. 8 pendapat berkenaan dengan khilaf ulama dalam masalah tidur. Ada ulama mengatakan semua jenis tidur tidak membatalkan wudu. Ada mengatakan tidur dalam ada yang mengatakan yang ajib ni, ada pendapat mengatakan kalau dia tidur dalam keadaan sujud tidak membatalkan wudu. Allahu a'lam yani. Jadi antum boleh lihat dalam kitab Subulus Salam, dia menerangkan ini semua dalam tak silap dalam 8 pendapat. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i ni pendapat yang muktamad yang dipilih adalah yakni kalau sekiranya dia memakin tidur yang ini memakin yang ini pada bumi. Dan juga kita ada hadis yang berkenaan dengan sahabat Nabi SAW. Ini juga diriwayatkan oleh Al-Imam Baihaqi. Dalam riwayat tersebut yang mengatakan yukhfiquna ru'usahum, yakni sebab bila mereka tunggu untuk solat isyak, mereka duduk dan tertidur, sehingga mereka buat begini, yukhfiquna ru'usahum. Nampak tak? Yakni dia tidur dalam keadaan duduk dan dia tidur begini, kepalanya ke depan. Dan selepas itu bila kamat, azan kamat, terus mereka solat tak mengambil wudu. Ini juga dalil dalam mazhab Imam Syafi'i menunjukkan bahawasanya ini tidak membatalkan wudu. Sebab ini mereka tidak mengambil wudu, dan disebabkan mereka tidur dalam keadaan sedemikian. Boleh insya-Allah. Baik, tetapi disunatkan yakni kita melakukan tajdid. Yani walaupun kita mengatakan ia tidak membatalkan wudu, tetapi yakni disunatkan yakni kita melakukan tajdidul wudu, sebab ada pendapat mengatakan semua jenis tidur membatalkan wudu. Dan selepas itu ini ulama kita membicarakan tentang beberapa masail dalam perkara ini. Bagaimana pula kalau satu orang terlalu kurus, yang mana badannya tulang saja? Kita mengatakan kalau sekiranya dia tidur dalam keadaan duduk, punggungnya menetap kepada bumi, dia punya kefahamannya adalah supaya angin dia yakin yang angin tidak akan keluar. Betul ke tidak? Kalau kita duduk begini misalnya. Tapi bagaimana pula kalau seseorang itu terlalu kurus, yang mana dia badannya tulang, dan apabila dia duduk ada space gap yang in between. Boleh faham insya-Allah? Kalau dia terlalu kurus, yakni walaupun yang ni dia duduk bersila, ada gap ke tidak ada gap? Boleh ada gap, betul ke tidak? Ada gap. Jadi adakah ini kita mengatakan wudunya batal ke tidak batal? Dalam keadaan seperti ini batal wudunya walaupun dia duduk memakin. Apa sebabnya? Sebab angin boleh keluar.
Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua, kalau seseorang itu terlalu gemuk. Sebab orang kalau terlalu gemuk, dia bila duduk tetap ada gap kat tengah. Sebab dia duduk atas dia punya babat kan. Dia duduk atas ini babatnya. Jadi dekat bahagian duburnya ada gap. Ini juga yang ini batal. Ini juga yang ini batal wuduknya. Ini adalah yang ini perkara juga disebutkan ini oleh para ulama. Antum ini boleh take note. Jadi ini adalah bahagian ini yang kedua. Zawalul aql. Sekejap ya. Baik, sekarang kita pergi yang ketiga. Sekejap ya. Saya tengok apa-apa ada benda saya tertinggal. Ada beberapa yang ni fawaid berkenaan dengan mana lebih afdal, ilmu ataupun akal. Khilaf di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Mana lebih yakni mulia, yakni lebih afdal, ilmu ataupun akal? Maka Al-Imam Ramli yang ini mengatakan ilmu lebih afdal daripada akal. Manakala Ibn Hajar mengatakan akal lebih afdal. Sebab Ibn Hajar ini mengatakan akal ini adalah tempat ilmu. Tanpa akal tak ada ilmu. Satu orang kalau gila misalan, habis ini ilmu ni. Jadi Ibn Hajar ini mengatakan akal ini lebih afdal ini daripada ilmu. Lepas itu ini Syekh Taha yang ini dia menukilkan ada satu perkara disebutkan oleh Habib Hasan Asy-Syatiri. Dan dia pun mengatakan saya tidak mendapati ini dalam kitab, tapi saya dengar daripada Habib Hasan. Habib Hasan ini mengatakan ini tentang umur 28 tahun. Jadi apabila seseorang itu balik sampai umur 28 tahun, ini adalah masanya akalnya develop. Apabila yakni sampai ini 28 tahun, ia sudah sampai yakni kepada tahap kesempurnaan yakni dalam dia punya terbentuk ini akalnya. Wallahu a'lam bishawab. Sekarang ini kita pergi kepada yang ketiga. Yang penulis ini mengatakan iltiqa'u basyaratai ar-rajuli wal mar'ati illa mahraman fil adhar. Berkenaan yang ini dengan sentuhan yang ini di antara kulit yang ini lelaki dengan wanita. Dan Al-Imam Syafi'i dalam masalah ini, persentuhan ini, dia berdalilkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim, firman Allah Subhanahu wa taala, in lamastumun nisa. Kita ada qiraat yang mengatakan in lamastumun nisa. Jadi kita ada qiraat yang biasa ini kita baca lamastumun nisa. Betul ke tidak? Kita memanjangkannya. Jadi bila dia fa'ala, wazan yang fa'ala, dia menunjukkan ada musyarakah. Yang ini perbuatan yang saling yang berkongsi. Yang ini wanita menyentuh lelaki ataupun lelaki yang ini menyentuh wanita. Ada qiraat yang ini mengatakan lamastumun nisa. Maka kita ada perbezaan yang ulama seperti Al-Imam Abu Hanifah mengatakan makna dia sebenarnya majaz. Sebab daripada makna lams dalam bahasa Arab ada persubuhan. Seperti mana dalam bahasa Arab ini mengatakan lamasa rajulul mar'ata. Dia boleh membawa makna lelaki itu melakukan jima' dengan wanita itu. Jadi kalau dalam bahasa kita mengatakan misalan lelaki itu sentuh wanita itu, ia boleh membawa makna jima'. Maka Al-Imam Abu Hanifah mengatakan ayat ini sebenarnya jima'. Itu sebab ini dalam mazhab mereka mengatakan tidak batal kalau sekiranya persentuhan di antara lelaki dengan wanita. Dan mereka juga mendalilkan dengan hadis yang lain berkenaan yang ini dengan Nabi SAW ini mencium sebahagian daripada isterinya, selepas itu yang ini melakukan salat. Al-Imam Syafi'i mengatakan hadis tersebut adalah hadis yang dhaif. Sebab yang ini ada orang yang tidak disebut, ada perawi yang tidak disebut dalam sanad yang ini hadis. Dan Al-Imam Syafi'i ini berdalilkan dengan ayat Al-Quran dan dia mengambil makna haqiqah. Ya, antum kalau belajar ilmu usulul fiqh, kita ada bab ini dalam usulul fiqh, bab ini haqiqah wal majaz. Jadi khilaf ini berkenaan dengan memahami yang ini ayat tersebut, ini balik ini kepada bahasa. Adakah ini membawa makna haqiqah ataupun majaz? Maka dalam mazhab Syafi'i kita berpegang kepada makna haqiqah. Sebab makna haqiqah daripada lams adalah sentuh.
Jadi maksudnya Allah mengatakan kalau kamu sentuh yang ni wanita dan kamu tidak mendapatkan air, maka lakukan tayamum. Ini maksudnya wuduk kamu ini telah batal. Yang dimaksudkan dengan sentuhan adalah sentuhan kulit ke kulit. Ada 3 perkara yang ulama kita sepakat kalau sentuhan ini berlaku ia tidak membatalkan wuduk. Pertama sekali adalah kuku, kedua adalah gigi, ketiga adalah rambut. Ini juga disebutkan oleh Al-Imam Nawawi ini selepas itu. Selepas itu kita ada khilaf ini berkenaan dengan biji mata dengan tulang. Antum tulis ini. Pertama sekali biji mata, yang kedua adalah tulang. Baik, apa maksudnya? Yang ni ulama dalam mazhab Syafi'i khilaf ini di antara Ibn Hajar dengan Khatib Syarbini. Sekarang seorang wanita menyentuh biji mata seorang lelaki, ya salam, batal ke tidak wudu? Yang ni biji mata yang ni apa maksudnya? Eyeball. Dia pegang yang dengan tangan ni misalnya, tapi eyeball aja. Adakah ini membatalkan wudu ataupun yang ini tidak membatalkan wudu? Ini adalah yang pertama. Yang kedua adalah berkenaan dengan tulang. Yakni sebagai misal, kalau satu orang misalnya tulangnya terkeluar. Tulang, bukan kulit ya, tulang. Tulangnya terkeluar. Selepas itu datang seorang wanita dan sentuh dia punya tulang. Adakah yang ini membatalkan wudu ataupun yang ini tidak membatalkan wudu? Maka di sini kita ada, seperti mana saya mengatakan, khilaf ini di antara Ibn Hajar ini dengan Khatib ini Syarbini dan juga yang ini Imam Ramli. Jadi antum tulis ini. Al-Imam Ibn Hajar mengatakan kedua-duanya tidak batal wudu. Ibn Hajar ini mengatakan memegang ini bola mata dan memegang tulang tidak membatalkan wudu. Sebab yang ini bukan mahal istimta'. Berbeza ini dengan kulit. Yang ini daripada sebab kenapa yang ini ia membatalkan wudu, sebab ini adalah tempat yang mana seseorang dapat bermesra kan. Lelaki yang ini apabila pegang kulit wanita, wanita pegang kulit lelaki, maka ini daripada cara yang ini bermesra. Tetapi yang ini memegang yang ini bola mata ini apa yang ada, maka ia tidak membatalkan wudu. Begitu juga dengan tulang. Jadi Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan ia tidak membatalkan wudu. Manakala yang ini Khatib ini Syarbini mengatakan berkenaan dengan tulang tidak membatalkan wudu, tetapi bola mata membatalkan wudu. Antum tulis sini ya. Tulang ini tidak membatalkan wudu, tetapi bola mata membatalkan wudu. Siapa yang mengatakan ini? Khatib Syarbini. Manakala Imam Ramli mengatakan kedua-duanya membatalkan wudu. Kedua-duanya yang ini membatalkan wudu. Jadi ini adalah sedikit ini berkenaan dengan khilaf. Lepas itu ini saya ada post dalam grup. Kalau lihat berkenaan dengan kalau badan seseorang itu dipotong. Badan yang seseorang itu dipotong. Dan kita memegang badannya. Yang ni kalau dia wanita ataupun dia seorang lelaki memegang badan wanita, dan badan tersebut yang ni dipotong. Jadi antum kalau lihat ini di sini ada 4 gambar kan? Boleh cuma dah dapat? Ada 4 gambar. Jadi gambar yang ni yang pertama badannya yang kurang daripada separuh, yang kedua lebih daripada separuh, yang ketiga sebahagian sahaja, yang keempat ini pun sebahagian ini sahaja. Jadi di sini kita lihat ini nombor 2.
untuk kita faham ini perkara ini. Dia mengatakan idza infasala ba'dul badani fa in kana aktsaru minan nisfi fa in kana aksara min fa in kana aksara minan nisfi naqada al-wudu inda Syekh Ibn Hajar. Taib, apa maksudnya? Sekarang ini misalan antum lihat nombor 2 ya. Nombor 2 as-suratus saniyah, yang gambar. Ini badan lebih daripada separuh ke kurang daripada separuh? Ini badan yang ini lebih daripada separuh. Imam Ibn Hajar ini mengatakan, kalau sekiranya badannya lebih daripada separuh, batal wudu. Sebab ini dia mengambil hukum manusia. Dia mengambil yang ini hukum yang ini manusia. Tetapi kalau sekiranya yang terpisah hanya tangan saja ataupun kaki saja, ia tidak membatalkan wudu. Nampak? Ini yang dia mengatakan yang pertama, idan fasalatil yadu awil rijlu awil udhunu aw nahwaha minal a'dha la yabtulul wudu bil ittifaq. Tidak ada khilaf ini dalam perkara ini. Yang ini setakat tangan misalan. Tangan yang ini wanita misalan terpotong. Kita lelaki yang ini kita ada wudu, kita memegang ini tangannya, maka ini tidak membatalkan wudu. Begitu juga kalau sekiranya sebahagian daripada badannya yang tak sampai kepada separuh badan. Syekh Ibn Hajar ini mengatakan ia tidak membatalkan wudu. Dia hanya membatalkan wudu kalau sekiranya badan tersebut lebih daripada separuh. Tetapi ada khilaf ini. Selepas itu kita lihat wa qala al-Imam Ramli wa Syekh al-Khatib al-ibrah bil ism. Al-ibrah bil ism wa in kana aqalla min an-nisf. Yani Imam Ramli dengan Khatib Syirmini mengatakan dia bukan masalah sama ada lebih daripada separuh atau kurang daripada separuh. Kita lihat kepada badannya. Boleh tak kita kenal ini adalah badan seorang wanita? Bila kita mengatakan ini adalah badan seorang wanita, walaupun badan tersebut terpotong dan kurang daripada separuh, dia mengatakan ini membatalkan wudu. Sebab ini dia mengambil ini hukum seolah-olah yang ini badan tersebut ini sempurna. Melainkan kalau dia sampai kepada tahap kita tak dapat membezakan. Yang ini misalnya ni tangan saja ataupun jari saja misalan, maka ini tidak membatalkan wudu bil ittifaq. Seperti mana yang ini tadi ini dia mengatakan. Yang ketiga, kita lihat di sini, idan fasala zakaru awil farj. Ini berbeza sedikit. Kalau sekiranya yang terpotong itu adalah kemaluan, yang terpotong adalah kemaluan, maka batal yakni limasihil wudu idza baqiyal ismu. Yani sekarang ini misalan kita ada zakar yang terpotong. Zakar yang terpotong terang yang ini adalah zakar. Maka batal ini wudu kalau kita memegangnya. Tetapi kalau sekiranya zakarnya terpotong dan kita tidak dapat kenal ini zakar, yakni dia setakat isi saja. Boleh faham insya-Allah? Dia setakat ini isi yang sedikit. Maka ini tidak mengambil hukum zakar. Maka ia tidak membatalkan wudu. Sama hukumnya dengan faraj, sama hukumnya dengan yakni dubur. Boleh faham insya-Allah? Aywa. Selepas itu apa lagi kita ini yang kedua. Ini belum lagi. Ini nanti kita akan bicarakan insya-Allah. Ini adalah berkenaan dengan hadus syahwah. Bagaimana kita nak menentukan sama ada wanita ini, budak kecil ini, sama ada dia sampai kepada had syahwah ataupun tak sampai kepada had syahwah. Berkenaan dengan menyentuh ini kemaluan, itu nanti kita akan ini membicarakan. Sebab selepas ini dia mengatakan illa mahraman, melainkan ini kalau yang sentuh itu adalah yang ini mahram ini kita sendiri. Dan mahram ini seperti mana kita mengetahui, mahram kita terbagi kepada berapa bahagian? Mahram ini terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada mahram dalam segi nasab, mahram dalam segi susuan, dan mahram dalam segi perkahwinan. Mahram dalam segi nasab ini kita ada 7. Kita ada yang usul, iaitu ibu bapa dan datuk dan nenek dan sebagainya. Lepas itu yang ini kita ada furu', anak-anak dan cucu dan cicit. Dan selepas itu kita ada hawashi, adik-beradik. Dan selepas itu pakcik dan makcik. Dan selepas itu anak saudara. Maka kesemua sekali yang ini kita ada
7. Yang ini dalam segi nasab. Berkenaan dengan susuan sama juga. Seperti mana Nabi SAW ini mengatakan, apa yang diharamkan dalam nasab diharamkan dalam susuan. Kalau seorang wanita memberikan susuan kepada seorang bayi, maka wanita tersebut adalah ibu susuan. Suaminya merupakan bapa susuan. Anak-anaknya merupakan adik-beradik susuan. Adik-beradik ini ibu susuan adalah makcik susuan. Jadi dia balik ini kepada perkara yang sama ini dalam nasab. Lepas itu kita ada perkahwinan, kita ada mak mentua. Ini misalnya kalau kita lelaki, kita berkahwin dengan seorang wanita dengan akad terbentuk ini mahram dengan ibunya. Jadi kita ada mak mentua. Selepas itu apa lagi? Kita ada menantu. Nampak tak? Kalau kita ada anak lelaki berkahwin dengan seorang wanita, maka dia adalah mahram kita ini apabila berlaku akad. Selepas itu kita ada mak tiri. Mak tiri kalau bapa kita berkahwin dengan seorang wanita dan berlaku dukhul. Betul ke tidak? Ini syarat dukhul. Berlakunya dukhul, maka yakni anak tiri yang menjadi mahram. Dan yang terakhir adalah kita terbalikkan. Yakni kita ada mak tiri dan anak tiri. Betul ke tidak? Jadi semua sekali kita ada 4. Jadi 7 kita campur 7 campur 4. Semua sekali yakni kita ada 18. Maka ini yang kita maksudkan dengan mahram. Dia tidak yakni membatalkan wudu. Nah. Boleh insya-Allah. Jadi penulis ini mengatakan illa mahraman fil adhar. Yani mengikut yakni kepada yakni yang adhar. Maka di sini yakni kita ada yakni khilaf ini berkenaan ini dengan mahram. Yakni qaul yakni muqabil ini mengatakan walaupun mahram ia membatalkan wudu. Selepas itu yakni penulis ini mengatakan wal malmusu kalamisin fil adhar. Kita dalam mazhab al-qadim yakni membezakan di antara yang disentuh dengan yang menyentuh. Salah satu daripada qaul ini al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan yang membatalkan wudu adalah yang menyentuh. Manakala kalau disentuh tidak batal wudu. Jadi kalau kita sedang jalan ini misalan ada orang langgar kita, seorang wanita misalan, terkena yang ni kulit ke kulit. Kalau mengikut yang ni pendapat yang ni al-Imam Syafi'i dalam mazhab ni al-qadim, maka tidak batal yang ni wudu. Tetapi pendapat yang ini mu'tamad seperti mana Al-Imam Nawawi ini mengatakan di sini, kedua-duanya membatalkan wudu sama ada syahwat ataupun tidak ada syahwat. Dalam mazhab Imam Malik, mereka membezakan yang membatalkan wudu kalau sekiranya ada syahwat. Tapi kalau sekiranya tidak ada syahwat, ia tidak membatalkan wudu. Tetapi dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, sama ada syahwat ke tidak ada syahwat, sama ada yang sentuh ataupun yang disentuh, maka kedua-duanya yakni batal wudu mereka. Selepas itu ini beliau mengatakan wala tanqudu saghiratun wa sya'run wa sinnun wa dhufrun fil asah. Ini tadi juga kita telah membicarakan berkenaan dengan rambut, gigi dan juga kuku. Ini 3 perkara ittifaq ini. Apa kita mengatakan dia tidak yakni membatalkan wudu. Selepas itu yakni berkenaan dengan saghirah, yakni kalau sekiranya budak kecil yakni perempuan, apa kita mengatakan kalau sekiranya kita tersentuh yakni budak kecil, adakah ia membatalkan wudu atau tidak membatalkan wudu? Maka dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, kita kena lihat kepada budak kecil ini, adakah budak kecil ini dapat menimbulkan syahwat ataupun tidak dapat menimbulkan syahwat. Kalau sekiranya dia dapat menimbulkan syahwat, maka batal yakni wudu. Manakala kalau dia saghirah di sini maksudnya yang tidak menimbulkan syahwat. Yang ini seperti budak misalnya 3 tahun, 2 tahun. Maka ini tidak menimbulkan apa kita mengatakan membangkitkan syahwat. Jadi insya-Allah ini kita berhenti yang ini di sini. Minggu depan insya-Allah ini kita akan sambung daripada sini dan kita akan kembali ini kepada nota. Kita ada bahas sikit yang berkenaan dengan perkara ini. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa arda an sahabati ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun hari ni penat.